Hello guys, so hari ini kan kita gerak ke Mulu. So saya di airport, so sekarang kita gerak menuju ke kapal terbang. Tadi ada delay, tak tahu. So actually ini flight yang gerak jam 11.30, tapi now jam 12 sudah. So inilah muka saya, keboringan tadi menunggu satu orang lagi. Boleh tahan. Dan habis itulah panas. Oke, apalagi kamu mau tahu? Macam inilah flight ya. Actually ini first time saya naik ini kapal terbang kecil. Orang panggil dia Twin Otter. So ya, kita akan macam inilah. Kapal lama sampai di Bumbung, tapi sangat nice. Oke, kita mau gerak sudah. Oke, lepas tu dia gerak, lepas tu terbanglah kami macam tu. Nah, untuk yang belum pernah nampak Bandar Miri, inilah Bandar Miri. Nah, kamu boleh nampak itu bandar dia. Lepas tu ini terlepas sudah bandar dia. Lepas tu ini hutan, tak tahu lah hutan apa, tapi dia rata sangatlah. Okay, on the way menuju ke Mulu National Park. Nah, masa ni kami mau landing sudah. Nah, boleh nampak sudah tu gunung-gunung. Okay, berbukit bukau. Okay, dan kita tidak lama lagi akan landing. Dia flight ambil dalam 30 minit je. Okay, kita akan landing di airport Mulu. Comel je airport dia, nanti kamu tengok lah. Okay, lepas tu landing lah kita. Okay, nervous jugalah sebenarnya sebab airport kecil kan, mana tu terlebih bah. Dalam fikiran sudah lah baru habis tengok Final Destination. Lepas tu pergi sini lagi. Nah, dia pusing lagi guys. Lepas tu dia pusing je lah. Lepas tu dia pergi balik, pergi airport tu airport dia Bumbung Hijau tu kecil je, comel je. Lepas tu macam tu lah. Terus yeay, dalam hati saya kan first time kan, satu orang lagi. Terus begini pula airport Mulu. Macam tu, beginilah airport dia, kecil je di tengah-tengah hutan itu. Tiba-tiba ada airport. Lepas tu memang kalau saya tidak silap flight dia memang dari Kota Kinabalu, Miri dan Kuching saja. So kalau kamu mau pergi Mulu, kamu kena pergi ambil flight dari 3 tempat tu lah. Dari semada dari Kota Kinabalu kah, Miri ataupun dari Kuching. Inilah sampai sudah. Lepas tu nah, ini orang putih, terus mau pergi tengok Mulu lagi. Nah, inilah flight yang saya ikut tadi, kapal terbang yang saya ikut. And then inilah jalan kaki. Lepas tu okay, so beginilah. Sampai sudah kita di Mulu Airport. Okay, inilah dia punya logo. Lepas tu kamu tengok, inilah tempat kita ambil luggage. Dia manual saja. Lepas tu apalagi tu budak pergi naik lagi. Budak, kau ingat kau luggage kan? Kau pergi berdiri sana kenapa? Kan masih boleh turun. Dia dengar siapa yang cakap. Lepas tu macam tu lah, saya tunggu beg aku. Keluarlah, lepas ambil beg kita daripada tempat yang manual tadi tu, main tarik-tarik yang tempat budak naik tadi tu, kita pun keluar lah. Lepas tu saya tunggu saya punya guide. Rupanya datang sudah guide saya tu. Okay, ini guide, nama dia Liam. Dia guide lah di Mulu National Park. Lepas tu kami naiklah dia punya kereta, dekat je actually. Kami pun geraklah dari airport menuju ke Mulu National Park. Hanya 1.5 km. Bolehlah try berlari kalau mau.
sampai sudah kita di Mulu National Park. First kamu akan buat adalah kamu akan lalu ni jambatan kalau kamu sampai. Nah, tengok dia sibuk explain, saya sibuk merekam. Nah, saya lupa sudah apa dia cakap. Inilah view dia pun memang tip top lah kepada yang nature lover. Saya sampai je, terus saya pergi hostel dulu. Nama hostel dia Tongkat Ali Hostel. Nah, inilah tempat saya. Lepas tu actually banyak katil kosong sebab ya saya pergi satu orang. Tengok dia ada locker. Lepas tu inilah saya. Kepada yang belum mengenali saya, inilah muka saya. Lepas tu besarkan kalau kamu in a big group, apa boleh je datang. Bila hostel bilang, lepas tu ada satu benda yang saya mau tunjuk dengan kamu, Pak. Cermin lagi, berhenti lagi. Siapa macam saya, ke tangan pak cermin berhenti. Ini yang saya mau tunjuk semua kamu sebenarnya. Dia punya toilet. Nah, ada betul-betul taman lain ni kan, ada lagi kupu-kupu. Nah, bersih betul dia punya tandas. Ada kipas lagi. Lepas tu ada shower, ada hot water, tandas duduk lagi, sinki, ada urinal. Nah, tengok. Sempat lagi aku ada dance sana sikit. Okay, lepas tu, nah, ini pun ada ini apa ni? Kita tahu nama dia. Begitulah. Okay, kita sudah check in. Sekarang kita pergi lunch sebab ini dalam 1 lebih sudah lapar lah. So, saya datang dari Cafe Mulu. Nah, pemandangan dia tip top. Lepas tu kan ada ini yang pas tu, kau tidak boleh buka sampai habis masa kau di Mulu. Lepas tu memang view dia cantik lah. Lepas tu kau boleh lah ambil, kalau kau satu orang kan, ambil lah ni view dia sungai. Lepas tu ada boat yang lalu-lalang macam tu. Memang best lah experience dia. Siap lunch, kita tua sikit dia punya cafe. Cantik bah view dia. Lepas tu dia ada apa ni, souvenir punya shop, kamu boleh datang. Tapi masa ni saya belum pergi lagi sebab baru dia datang, kan takkan ambil barang-barang untuk dibawa balik, sudah awal betul. Dia Cafe Mulu and Gallery Shop. Okay, masa ni saya mau balik hostel dulu, mau bersedia untuk ke first tempat itu, Deer Cave. Okay, ini benda sangat penting bila kita mau pergi masuk gua sebab dia banyak tuh nyamuk. Lepas tu kita kumpul lah di sini. Saya ambil yang start 2,5. Usually kita akan kumpul di sini. Lepas tu tunggu yang lain sampai. Pas sampai ini kita punya guide akan buat count lah. Nama guide kami kali ini si Anthony. Lepas tu jom kita ke Deer Cave dan Lang Cave. Actually Deer Cave ni ataupun ketua Gua Payau, dia bersebelahan je dengan Lang Cave ni. Lepas tu kami jalan terus stuck pula di sini. Orang sibuk menggambar kan, tapi saya tidak nampak sebab saya tidak ada tu binocular kan panggil. Lepas tu kita bergerak in a group. Lepas tu ya di sini dia tunjuk ada satu tupai. Inilah dia punya haiwan. Saya pun cakap haiwan je lah, saya pun tidak tahu apa tu. Lepas tu bagus lah tempat ni, kau tidak akan sesat sebab dia punya laluan memang kena map betul-betul. Inilah apa ni ya, saya pun tidak tahu apa nama betul dia, bisa ambil gambar je lah. Lepas tu ini pula sibuk mendouble lagi. Aduh, tercemar mata saya datang situ. Ini lagi, kau tengok kau lalu-lalu ada ular. Lepas tu pokok-pokok dia besar best. Lepas tu bunyi-bunyi hutan dia sangat orang bilang sangat best lah. Lepas tu begini laluan dia, saya pelan-pelan di belakang
sebab mau mendengarkan bunyi alam. Nah, ulat bulu awas kalau kamu pergi sini, hati-hati dengan dia punya handrail tuh. Nah, ada benda macam ni. Okey, ini pula signboard yang kalau kita mau pergi Mulu Summit, kita nampaklah ni. Lepas tu kita sambung lagi perjalanan. Jangan risau, perjalanan ke Deer Cave ni memang sangat senang. Kau pakai selipar pun boleh lah kalau mau. Lepas kita lalulah. Ini yang kita nampak ada batu-batuan. Nah, kalau macam ni sudah mau sampailah sudah kita itu di Deer Cave dan Lang Cave. Saja-saja guys di belakang sebab tu. Nah, ini bilang kayu yang beracun. Orang dulu dorang suka dorang memang ambil ini untuk kasih racun itu sumpit punya tuh, supaya pop satu kali terus dia mati. Inilah dalam perjalanan menuju ke Deer Cave tu kau nampak gua di tepi-tepi pokok-pokok besar. Nah ini saksi laju. So lama betul saya rakam kan. Oh sampai sudah. Ini actually sampai di observation deck untuk tengok itu Bat Exodus. Nanti saya tunjuk apa itu Bat Exodus. Nah, ini dia punya observation deck. Nah, kau tengok budak-budak excited. Cantik kan tempat dia. Kau boleh buat persembahan lagi di tengah tu sementara menunggu Bat Exodus. Itu gua, itu yang besar tu, itu ada nama dia Deer Cave. Itu Lang Cave tidak nampak dari sini. Lepas tu nanti kita sampai sini sebelum kita masuk gua kita rehat-rehat dulu. Nah, sebelum kita sana di gua kita lalu satu jambatan. Nah, banyak ikan. Kalau kami panggil ikan palian baik ni. Memang kalau bikin jaruk ni sedap bila. Lepas tu kita continue lah berjalan. Nah, boleh nampak sudah itu gua besar, tinggi lagi ni, batu-batu. Masa ni dia explain panjang betul, jadi saya kasih cut je lah. Lepas tu kita pergi Lang Cave dulu. Lang Cave ni ditemui oleh orang nama dia Lang lah. Nah, kamu tengok di dalam ni sangat cantik. Nanti kan kalau sebelum masuk gua, inilah dia ada tunjuk. Not the biggest, but certainly one of the most beautiful cave in the park was discovered in 1977. Dia cakap, believe me, it really hurts kalau kita punya kepala terhantuk di batu-batu atas tu. Jadi careful je. Okay, kita start masuk. Memang kalau gua kan dia macam mostly dia akan ada basah-basah lah sebab ada air mengalirkan dari atas tu. Kemudian macam tu lah. Kalau kau mau nampak view yang cantik, kalau gua ni lah kau kena bawa torchlight. Tapi sebenarnya kalau let's say lah kalau kau terlupa bawa torchlight, boleh je masuk sebab ada lampu juga disediakan oleh ini taman. Memang ada tempat-tempat dia pasang lampu. Tapi kalau kau mau tengok secara lebih terang ataupun lebih terperinci, kau bawa torchlight kau yang terang kan. Lepas tu inilah formation dia. Dulu saya ingat bani apa nama dia, tapi saya tidak tahu sudah. Maklumlah, saya hanya belajar geotech engineering hari itu sekejap saja, lepas itu lupa sudah. Tapi inilah formation dia. Proses di mana pembentukan ini. Lepas tu kan dia ada satu apa nama dia deform ni kan, dia ambil masa yang sangat lama. Lepas tu kalau kita masuk gua, sebelum masuk gua itu guide akan beritahu kita lah jangan sentuh apa-apa, dia cakap, sebab dia bilang tangan kita ini ada, ataupun kita punya kulit manusia ni ada fatty acid, dia bilang. So takut dia akan merencatkan pertumbuhan inilah batu-batu ni. Actually dia ada specific name tapi saya tidak tahu. Lepas
Lepas tu kami jalan lah di dalam ni. Nah, ada titisan air dari atas. Nah, kami di dalam tanah apa dia tunjuk tu. Actually dia suruh saya berhati-hati, tapi torchlight saya tidak cukup terang untuk melihat apa yang berada di bawah macam tu. Nah, inilah yang dia cakap tuh, kalau terhantuk kepala kita di sini nih. Nah, kau guys, bagagar otak kau. Jadi kalau masukkan hati-hati saja. Dia actually selamat aja. Cuma kalau kau tinggi, kau kan pandai-pandai lah tengokkan. Kalau kau rendah, kau radu saja. Kau tak payah risau. Memang okey saja. So memang best lah dalam ni. Bila kan dia macam berwarna putih di dalam tu. Macam apa dia panggilnya? Inilah kalau pelupa sudah ni. Ada terms-termsnya tu, ada burung. Tengok, dia ada anak burung, dia bersarang di sana. What is in the name? Ini tu cacing baik ni. Lepas tu, nah cantik kan? Tapi sebenarnya dia adalah apa ni? Cacing. Nah, kau baca lah. Langsung membaca. Nanti kamu boleh kasih pause and baca. Nah, ini burung. Nah, kalau di rumah ni kan, sudah saya pergi buang itu sarang dia. Sebab bau batu kencing dia. So, the power of water. Kau tengok, dia bilang kuasa air ini. Walaupun tidak nampak dengan cepat, tapi dia boleh memotong itu batu-batuan, boleh membawa batu-batu ke dalam gua tu juga. So, that is the powers of water. Okay, formation dia di sini kan guys. Kalau kau masuk, astaga, cantik. Kalau kau tengok depan-depan, sangat cantik view dia. So, kamu mesti datang di tempat ini. Okay, ini nama dia Deer Cave. Bukan, sorry, ini Lang Cave bersebelahan dengan Deer Cave. Tapi kan yang best di gua ini, kan selalu kalau kita masuk gua, dia memang bau kencing itu keluar lah. Tapi di sini tidak. Saya tidak tahu kenapa. So mungkin kurang keluar di sini ataupun memang dia tidak bau lah. Sangat best. Nah, aku tengok formation dia. Ini orang panggil jellyfish. Jellyfish. Nah, aku tengok dia ada lampu. Cantik dia lampu dia. Lepas tu ini pendeknya. Hati-hati kena kepala. Okay, dia sangat best. Lepas tu teruskanlah dia. Kalau kamu jenis orang yang orang bilang jenis yang pandai sesak nafas tu, kamu fikir-fikir dulu lah kalau mau masuk gua Lang Cave ni. Sebenarnya memang agak kecil, dia agak sempit lah, tapi view dia sangat cantik. Formation dia rock formation orang panggil tu, sangat cantik. Lepas tu dia ada air juga, tapi dia tidak besar lah. Okay, kita terus lagi jalan. Nah, ini part kan kita hati-hati sikit sebab dia sempit betul. Tapi selesai saja lah, dia tidak terlalu ekstrim juga. Tapi dia agak sempit, tapi laluan dia sangat selamat sebab dia ada tangga. Tapi kau boleh tengok dengan lebih dekat dia punya ni formations of apa tu tak tahu apa nama dia. Tapi sangat cantik. Kalau kau memang minat dengan pasal geologi ni, datanglah kau sini, kau tengok sendiri di depan mata. Memang sangat cantik. Lepas tu di sini actually kita buat loop saja. So kita sudah sampai di ujung. So kita akan berpusing. Nanti kita akan balik di tempat kita start tadi. Okay, lepas tu yes, kita baliklah. Kau tengok ni, dia tegak berdiri di situ. Lepas tu kan, kalau saya tak silap lah itu guys cakap formation ni dia boleh ambil millions of years. Mungkin juga boleh sampai millions of years lah. Macam tu. Alamak,
background saya ada bunyi mercun pula. Selamat hari gawai. Okay, so ya, kami pun senang tengok lah orang putih tu pun posing. Segar, ada pula ni lagi terselit. Nah, cantik kan? Aku tengok formation dia, cantik bah. Okay, lepas tu apa lagi saya mau tunjuk sama kamu dalam ini yang Lang Cave. Lepas tu kita keluar. Tu nah, aku tengok ada tu tempat cantik betul kan? Nah, lepas tu kita keluarlah dari Lang Cave, right? Lepas tu kita keluar lagi. Lepas tu kita ada briefing. Sekali lagi masuk Deer Cave. Deer Cave ni kita bagi briefing lah. Itu bukan kita bagi, guide tu yang bagi briefing. Lang Cave, Deer Cave ni antara yang terbesar lah, orang bilang by diameter. Antara gua yang terbesar by diameter. Macam tu, nanti kamu buat research lah kan pasal Deer Cave ni. Dulu cerita dia, itu guide bilang ini tempat orang dulu-dulu pergi mencari itu payau. Sebetulnya dia dinamakan Deer Cave. Tengok tinggi kan, besar betul. Terus macam kalau kau masuk dalam ni kau rasa gitu kerdil je kau punya diri kan. Nah, kau tengok laluan dia pun sangat nice lah. Ada yang masuk, pelancong yang lain keluar lah, macam tu. Jadi ini pun laluan dia sangat selamat. Boleh bawa budak-budak, tapi jangan bawa budak-budak yang kuat teriak lah, nanti bising pula. Kalau mau bawa budak-budak yang berdisiplin, yang pandai dengar cakap. Kalau tidak pandai dengar cakap tu, kamu kasih kurung je dia, simpan, suruh dia tinggal di rumah, jangan ikut. Nah, aku tengok nah fresh water ni, dia punya welcome to Deer Cave, ataupun orang di sana panggil Luyang Payau. Mungkin cave tu orang panggil Luyang. Okay, ada banyak information di sini. Lepas tu, nah, di sini ya nanti di sini kan Deer Cave ni adalah satu tempat yang banyak dihuni oleh kelawar. Apa dia panggil tu? Ringlet bat kah? Itulah nama dia lebih kurang. Lepas tu, nah, aku tengok besar. Saya ingat saya sudah sampai di dalam betul, tapi rupanya masih belum lagi. Baru masih di entrance. Lepas tu, nah, tadi di Lang Cave dia macam putih-putih kan, ini dia ada kehijauan dan hitam. Sebenarnya ditumbuhi lumut sudah, sebab mungkin dia matahari dia boleh masuk dalam, so bolehlah tumbuhan hidup. Okay, inilah formation batu-batu dia di dalam ni. Actually dia ada bunyi-bunyi cengkerik di dalam ni, tapi saya tidak saya kasih mute sebab saya pun tidak faham apa yang saya cakap masa saya rakam ni. Tengok besar kan, besar betul gua ni. Lepas tu guide tu pernah cakap dia boleh kalau air dia tinggi, dia sangat tinggi lah air dalam gua ni kalau macam musim hujan. Tapi tak tahulah bila berlaku, nunggu dulu pernah berlaku, itu dah cakap. Tapi nanti kamu buat research lagi, mana tahu kan apa yang saya cakap ni salah. Nah, di sini view dari sini sangat cantik kalau kita tengok balik di luar tuh. Nah, oke, lepas tu kita sudah jalan tadi, terus kita turun lagi. Pusing-pusing lah kita nih. Lepas tu sangat selamat lah aku tengok tuh budak-budak berlari-lari lagi. Tapi inilah dia cakap tempat yang dia cakap itu guide beritahu one of the biggest cave by diameter. Sebab ada orang ukur kebesaran gua itu melalui volume of the cave itself. But kalau dia beritahu ini kalau by diameter 30 entah, saya terlupa sudah. Cantik formation dia. Kalau kamu datang sini kan, kamu bawa kamera yang berkualiti,
Sebab saya rekam ni pun guna phone saja. Macam tu. Ini orang panggil The Garden of Eden kah? Yang mana suatu masa dahulu dia collapse. Kalau di bawah tu actually dia ada tu air terjun. Nah, kau percaya kah? Dalam gua ni ada air bukan di luar ni pula. Di dalam ni ada sungai saja. Lepas tu nak tengok view dia, ini ada air. Kamu percaya kah kalau di air ni, di sungai dalam ni dia ada ikan. Nah, ada ikan nih guys. Hari itu saya jalan-jalan di sini kan, saya pergilah Sulu tuh. Wah, kau tengok unik di sini. Kalau kau tengok dari angle ni kamu nampak nih. Tadi tidak nampak kan? Nah, kalau kamu tengok dari angle ni, bila ada combinations of the light and the apa nih kita panggil raindrop, bukan raindrop, air batu, baru kamu nampak. Nah, kita kembali ke sini menunggu masa untuk tengok Bad Exodus. So ini around 5:15 muka sudah barai menjelajah 2 gua. So kita sekarang nih standby untuk menunggu tengok itu Bad Exodus. Nah, tengok semua tertumpu dengan gua. Oke, kita tunggu. Oke, lepas itu nanti kalau dia mau keluarkan itu gate akan beritahu lah, tolong senyap, dia cakap. Bisa tunjuk kamu. Nah, inilah dinamakan Bad Exodus. Kalau awal-awal dia tuh kan dia jalan sikit-sikit, dia putus-putus. Sebab itu kayak cakap dia mau apa tuh nama dia. Kemudian ada grup yang pergi tengok-tengok lah dulu kalau di luar tuh selamat ke tidak. Dan ada orang dari gua tuh keluar pun saya cakap ada orang sudah. Tengok dia akan keluar lagi. Inilah dia. Tengok dia, ini adalah kelawar saja. Tapi dia buat formation macam tu supaya dia apa tu nama dia? Selamatlah dia. Panjang. Dia yang ini mengambil masa beberapa menit tuh. Bayangkan berapa sudah tuh kelawar. Itu guys cakap koloni kita cakap jumlah dia ni mencacat 3 million. Dan unik satu lagi pasal ini kelawar, dia cakap dia makan melebihi berat badan dia sendiri. Nah, bayangkan contohnya kalau saya sekarang kan 70, bukan 70, 60, saya pergi makan 70 kilo beras, bekau buyut terus perut. Nah, oke, habis sudah. So kita mau balik sudah, sebab mau gelap-gelap sudah ban ya. Saya paling last. Nah, tengok. Saya mau tunjuk batu keadaan sekeliling, tidak sudah, yang lain sudah balik. Nah, standby sudah torchlight. Tapi jangan risau, masa kita balik tuh memang laluan dia actually ada lampu. Tapi ada beberapa tempat tuh nanti dia tidak ada sudah tuh lampu, so bergelap lah. Tapi don't worry, laluan dia sangat senang. Kamu boleh dengar bunyi haiwan-haiwan pada waktu malam tuh kan. Nah, macam tuh. Oke. Oke, sudah malam, saya sudah sampai. Lepas tu saya terus keluar dari National Park, pergi cafe. Nama dia Good Luck Cafe. Dia betul-betul di luar dia betul-betul di hujung jembatan ni lah. Keluar dari jembatan ni dari National Park, belok sebelah kiri, terus kita nampak tuh. Nah, inilah Good Luck Cafe, tempat saya dinner. Lepas tu makanan dia, orang selalu masak dia punya traditional food. Macam tu lah. Di sinilah dia. Oke, lepas tu ini muka baru keluar dari gua. Aku tengok makanan dia. Simple, makanan kampung, and I like it. Banyak kan? Makanan untuk satu orang ini. Itu sajalah guys. Tidur dulu, nanti kita sambung lagi untuk part 2 pula.